Menambah rezeki dengan mengusahakan kolam ternakan ketam nipah. Selain menjadi nelayan, itu kisah dua pemuda di kampung Sungai Itau, Langkawi dalam meneroka peluang baru. Berkat kegigihan Abdul Syakur Mat Saad, 36, dan Muhammad Hafiz Aulia Berahmana, 28 tahun, akhirnya berbaloi dengan modal permulaan RM30,000. Mereka kini memiliki 3 kolam ketam nipah bersaiz 60 kaki x 120 kaki bagi setiap kolam. Bagi Abdul Syakur, ketam nipah mengambil masa 3 bulan untuk matang sebelum dijual ke pasaran. Jelasnya beliau berjaya menjual kira-kira 50 hingga 100 kilogram setiap 3 bulan. Namun di sebalik kecekalan dua pengusaha ini, harapan turut disandarkan pada pihak kerajaan bagi membantu mereka mendapatkan modal tambahan. Kurang kapasiti bekalan tidak mencukupi berbanding permintaan. Takatlah permintaan memang banyak dan kami tidak dapat memenuhi permintaan yang orang cakap bertali arus lah. Saya pun terpaksa menepis banyak permintaan. Di Langkawi sendiri pun bekalan memang tidak cukup. Pengeluaran yang kami ada sekarang pun terhad. Jadi di Langkawi sekali pun tidak cukup. Dan kami juga menerima banyak tambahan daripada luar negeri seperti Thailand. Kisah mereka itu mendapat perhatian dari Lembaga Kemajuan Wilayah Kedah, Kedah, yang turut menyuntik dana tambahan sebanyak RM17,000 dalam bentuk peralatan kolam. Alhamdulillah pada hari ini jabatan Kedah telah membantu untuk membeli barang-barang dan instruktur untuk kolam lah. Jadi turut juga membantu LKM, insyaAllah, dengan kami akan perlu meminta bekas untuk ketam, bekas yang kali hitam tu, itu untuk mungkin lagi pagar, kayu pagar kan, untuk menjaga kawasan kami di sini tak bagi macam merang masuk apa macam haiwan-haiwan yang boleh mengancam ketam ni lah. Jika permintaan ketam nipah meningkat, sudah tentu ia boleh diambil contoh pada nelayan di Langkawi untuk mengusahakannya bagi menambah pendapatan. Daripada pemerhatian dari pihak LKIM dan juga Kedah, daripada hasil ternakan yang telah dijanakan oleh pihak dua pengusaha usahawan muda ni di kawasan Sungai Itau, sebagai nilai tambah di samping jualan hasil ternakan boleh kita selitkan dengan pelancongan. Kerana di Langkawi sebagai bandaraya pelancongan, manfaat ini dapat diambil oleh dua pihak ni sebagai usahawan muda, lawatan-lawatan daripada pelancong boleh hadir untuk dilihat sebagai ternakan semula jadi.